Sementara itu, cuaca cerah sejak semalam di Melaka membolehkan beberapa pusat pemindahan sementara PPS ditutup. Menurut Sekretariat Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri, sekitar pukul 12:30 hari tadi, dua PPS ditutup iaitu PPS Balai Raya Air Pabas dan PPS Sekolah Rendah Agama Jaim Ar Rashidin. Ia menjadikan jumlah penduduk yang masih berada di PPS adalah 170 orang daripada 41 keluarga. Antara PPS yang masih lagi dibuka ialah PPS Japarun Kuala Linggih dengan 54 orang daripada 12 keluarga. PPS Balai Raya Paya Lebar, 61 orang daripada 13 keluarga. PPS Dewan Japarun Air Limau, 44 orang daripada 12 keluarga. Dan PPS Balai Raya Seri Jeram, 11 orang daripada 4 keluarga.